A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan alhamdulillah sebagai tanda kita tidak berhenti untuk mengingati Allah, merasakan bahawa Allah sangat dekat, dan kita tidak mengharapkan sebarang pujian kerana Allah lah yang berhak untuk mendapat pujiannya. Maka Allah alhamdulillahirabbil alamin. Okey, segala puji hanya untuk Allah. Kemudian kita ungkapkan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad untuk menjadikan hidup kita lebih bahagia kerana terus merasa dekat dengan Rasulullah, terbangun rasa cinta yang semakin menebal, dan akhirnya kita berjanji ataupun kita berusaha untuk menjadi hamba Allah dan pengikut Rasulullah yang benar-benar diredai insya-Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi waalaikumsalam semua, mudah-mudahan kekuatan yang nak dibangun, kekuatan-kekuatan itu adalah kekuatan untuk merasa bahawa kita sentiasa merasa dekat dengan Allah, kita merasa kita sentiasa terhubung dengan Allah. Sebab itu mereka yang merasa sebagai hamba Allah merasakan bahawa tidak ada masa untuk dia yang tidak bersama Allah. Yang bekerja kerana Allah, pasti dia merasa bahawa kerjanya sedang diperhati Allah, dan dia sedang merasa bahawa dia bekerja dengan Allah, bekerja untuk mentaati perintah Allah, dan akhirnya dia menyerahkan seluruh kerjanya itu kepada Allah semata-mata. Maka sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum, salam, Nurmala dan juga yang lain-lain yang belum sempat sampai, insya-Allah akan Allah izinkan untuk sampai. Sebelum itu meminta maaf kerana 3 hari tidak dapat bersama kerana urusan di luar kawasan yang agaknya sulit sikit dan cuai sikit, akhirnya tak dapat untuk nak bagi tahu bahawa kita tidak bersiaran. Jadi atas kesalahan itu Umi mohon maaf setinggi-tingginya kerana tak sempat bagi notis sama ada kita mampu, kita ada sesi ataupun tidak. Jadi sekali lagi minta maaf banyak-banyak. Okey, Mokda, okey, terima kasih banyak juga. Yang lain-lain juga terima kasih banyak atas kehadiran menemankan Umi di sini. Siti Zanariah, waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi keberkahan daripada kebersamaan ini, insya-Allah. Hasniah dan yang lain-lain juga. Okey. Hari ini kita nak bercakap sedikit, kita masih lagi menggunakan kitab yang sama, iaitu kitab yang kita katakan Ensiklopedia Kiamat yang ditulis oleh Syekh Al-Misri, yang dulu kita mulakan dulu dan kita berhenti sekejap semasa bulan Ramadan disebabkan gangguan ataupun kata-kata rawatan mata Umi, dan hari ini kita sambung balik kitab yang sama juga. Di samping juga bahan-bahan tambahan yang ditulis oleh kita kata penulis-penulis yang muktabar juga, ustaz-ustaz juga, ataupun kita kata orang-orang yang ada kekuatan, ada credibility dalam mengeluarkan hujah-hujah dari segi agama. Maka kalau kita melihat hari ini, orang yang mati itu bermakna orang kiamatnya sampai. Jadi selagi kita belum mati, maknanya kiamat kita belum sampai. Sebab itu jangan kata belum berlaku kiamat. Maka orang yang meninggal itu maknanya kita kata kiamat kecil. Kiamat kecil untuk dia kerana dia sudah akan meninggalkan dunia ini. Maka kita kata waalaikumsalam Siti Hajar, okey, Rusnah ke Rusni, Nurmala dan seterusnya, dan semua sahabat yang lain. Insya-Allah semoga-mudahan kita diberkati di atas kebersamaan ini. Okey, kemudian mari kita melihat sekali lagi konsep kiamat. Kalau kata kita nak kiamat, hari dah kiamat. Kiamat pada setiap orang, kita kata ada kiamat kecil. Kiamat kecil itu berlaku pada individu. Maknanya bila dia meninggal, maknanya sudah berlaku satu kiamat untuknya. Kemudian kita juga melihat kiamat-kiamat yang Allah pamerkan melalui ujian-ujian. Tsunaminya, letusan gunung berapinya, gempa buminya, tanah lunsurnya dan segalanya itu. Okey, sebab itu kita kata kiamat yang paling besar berlaku sekarang ini kiamat akidah. Banyak akidah kita sudah pontang-panting kerana kita kata kita sedang melalui dunia-dunia yang sangat kacau. Dunia-dunia yang sangat keliru. Jangan tanya kenapa sekarang ni
Waalaikumsalam Zaliha Norafisah. Okey, mudah-mudahan apa kita kata Allah beri keberkatan atas kebersamaan ini. Maka kita sekali lagi konsep kiamat sebenarnya sudah banyak berlaku. Sudah lama berlaku, terutamanya untuk individu apabila dia sudah meninggal, bermakna dia sudah berjumpa dengan kiamatnya. Jadi setiap kita punya kiamat masing-masing. Jadi sebab itu kiamat yang sepenuhnya belum lagi. Hanya kiamat di hati dah berlaku lama dah. Kiamat di minda, kiamat dalam politik, kiamat dalam kehidupan, kiamat dalam ekonomi. Semua Waalaikumsalam Salma. Waalaikumsalam juga pada Zairin. Mudah-mudahan persamaan kita membagi kebahagiaan. Maka kita katakan kiamat bermakna kesibukan, kekeliruan. Tetapi bagi setiap individu, mati itu adalah kiamat baginya. Maka kita nak menyediakan balik apakah persediaan-persediaan yang harus kita lakukan. Jangan tunggu sampai kita sakit nak mati, kata orang. Selagi tak sakit, tak ingat nak mati. Itu pun masalah juga. Maka mari kita melihat apa ulama kata. Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Okey, berkata sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan dua tempat kembali dan dua kebangkitan bagi anak Adam untuk memberi balasan yang setimpal. Bila kata-kata tempat kembali, tempat kita balik, sebab itu selalu kata dunia bukan tempat tinggal tetapi tempat meninggal. Maka semasa lagi berada di dunia, tolonglah bangun sebanyak-banyaknya bekal, buatlah baik sebanyak-banyaknya, buatlah kebajikan sebanyak-banyaknya, supaya kita merasa bahawa kita akan kembali dengan bekal-bekal yang sangat hebat. Khairul Azaniyah, terima kasih kerana bersama. Maka kita kata kita dapat tempat kembali, ada dua kebangkitan bagi anak Adam untuk diberi balasan setimpal. Kenapa kita diingatkan dengan balasan? Supaya semasa kita berada di dunia, kita terus menyediakan bekal-bekal yang kita perlukan. Kita menyediakan bekal-bekal yang kita perlukan. Okey, terima kasih. Khairul Azniyah, Maznah Ahmad. Okey, terima kasih juga kerana bersama. Kemudian katakan kebangkitan pertama. Kita kata tadi Ibn Qayyim mengatakan kita ada dua kebangkitan. Jadi kebangkitan pertama ialah saat berpisah dengan roh. Roh kita berpisah dari badan dan kembalilah menuju negeri pembalasan pertama. Maka kembalinya kita kata pulang ke tempat kembali, ada dua kebangkitan. Kita kata pertama dua tempat kembali dan dua kebangkitan. Okey, bagi anak Adam. Dua tempat kembali. Tempat kembali yang pertama ialah apabila saat di mana jasad berpisah, di mana kita kata roh berpisah dari badan, iaitu di saat berlakunya kematian kita. Dan kembalinya menuju negeri pembalasan pertama. Maknanya kita kata kita jumpa pertama balik jumpa kematian, dan kita kedua kita kata kebangkitan kedua. Pada hari Allah mengembalikan roh-roh ke jasadnya dan membangkitkan dari kubur menuju syurga atau neraka yang merupakan penggumulan kedua. Maknanya kita kata kita ada dua. Satu kita kata kita bila roh kita berpisah dari badan, itu maknanya kita kembali yang pertama. Kemudian kita akan kembali yang kedua, ataupun kita kata yang kedua ialah bila Allah mengembalikan balik roh kita kepada jasad kita untuk dibangkitkan dari kubur, iaitu berlakunya hari kiamat yang sebenar. Maka ada dua kepulangan atau kembali kita. Tempat kembali kita. Jadi akan dibangkit dua keadaan. Okay, kembali yang pertama bila roh keluar dari badan. Yang kedua apabila roh Allah pulangkan balik ke jasad. Maknanya kita katakan kembali ke alam kubur, akhirnya kita bangun dari kubur dan untuk menghadapi. Waalaikumsalam Zarina. Okey. Maknanya kita kata pengumpulan kedua sama ada kita akan nanti berada di mahsyar, bangun dari kubur, balik terus menuju mahsyar untuk menerima pembalasan sama ada kita layak ke syurga ataupun ke neraka. Maka kita kata masalah ini disebut dalam hadis sahih. Dan kamu beriman kepada
kebangkitan di akhirat. Kita yakin dan percaya, kita sangat-sangat percaya bahawa kita akan dibangkitkan di akhirat. Kebangkitan pertama tidak ada yang mengingkari. Bila roh nak keluar dari jasad, tak ada siapa yang boleh tahan. Tak ada siapa yang boleh tegah, tak ada siapa yang boleh tambah, tak ada. Okay? Sekalipun banyak orang yang mengingkari masalah-masalah balasan, kenikmatan dan azab di dalamnya. Maknanya untuk melalui sakratul maut saja berbagai azab, berbagai ujian kita lalui. Namun begitu, kita tidak boleh mengelak bahawa kita harus melalui sakratul maut yang sangat banyak ujiannya, yang sangat banyak penderitaannya, kerana kita tidak berhak. Okay? Okay, Fauziah Hanum, Waalaikumsalam. Rohanida, Waalaikumsalam. Dan yang lain-lain juga. Okay. Kita tidak boleh menafikan ataupun kita tidak boleh mengingkari masalah balasan. Kita sudah dia bangunkan dari sejak kita lahir, kita apa yang kita buat ada balasan. Balasan itu sama ada kita dapat di dunia ataupun kita dapat di neraka. Ataupun dapat di syurga. Maknanya dapat di akhirat. Okay? Kemudian kita kata kenikmatan. Sama ada di dunia ini kita dapat kenikmatan. Ataupun di akhirat nanti kita dapat kenikmatan. Okay? Ini kekuatan. Okay. Kemudian kita katakan ada juga kita kata azab. Maknanya kita kata kita ada azab di dunia dan ada azab di dalam kubur dan juga ada azab di mahsyar. Jadi maknanya kita semua orang berhak dapat bila kita kata dapat pembalasan, kemudian dapat kenikmatan dan dapat azab. Bergantung bagaimana amalan-amalan mereka ketika hidup. Bagaimana amalan mereka ketika hidup, bagaimana di situlah balasan-balasan yang dia dapat, nikmat-nikmat yang dia dapat dan seksaan-seksaan yang kita dapat. Oleh sebab itu sekali lagi pada semua ahli sembang petang menyeru bahawa tolong bangun kesedaran bahawa saya berjanji dengan Allah tidak akan melakukan apa yang dilarang Allah dan akan berusaha untuk mentaati semua perintah Allah. Sebab itu kalau boleh kita berazam setiap hari, ya Allah bagi aku kekuatan, petunjuk dan hidayah supaya aku mampu mengikuti semua peraturan-peraturan-Mu dan aku mampu untuk meninggalkan semua larangan-larangan-Mu. Ini yang diberi kekuatan. Okey, semoga dipanjangkan umur, dimudahkan segala urusan. Okey, Narafisah memberi doa semoga Ustazah Umi diberi kesihatan selalu, dipanjangkan umur, dimudah segala urusan dunia akhirat. Amin amin ya rabbul alamin. Mudah-mudahan kita sentiasa mendoakan diri kita, keluarga kita dan sahabat kerabat kita. Maknanya kita tidak dibahagia di dunia, dibahagia di akhirat insya-Allah. Ibn Qayyim juga berkata, Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebut dua kalimat ini. Dua kalimat ini iaitu kalimat dua kiamat. Kita kata Allah menyebutkan dua kiamat, satu kiamat kecil dan satu lagi kita kata kiamat besar. Okey. Dalam surah Al-Mu'minun, dalam surah Al-Mu'minun ada, dalam surah Al-Waqi'ah ada, dalam surah Al-Qiyamah ada, dalam surah Al-Mutahaffifin pun ada, dalam surah Al-Fajr pun ada. Okay, itu di antara ruang-ruang di mana Allah mengulang balik apa itu kiamat kecil dan apa itu kiamat besar. Kiamat kecil bila kita mati, kita juga sudah berlaku kiamat untuk kita. Kiamat kecil maknanya apa saja yang berlaku di atas bumi, yang mana masih ada yang hidup dan masih ada yang mati. Kiamat besar maknanya semua orang nanti akan mati. Okay? Nur Hayu, terima kasih turut bersama. Okay, ini kekuatan. Keadilan dan kebijaksanaan Allah itu terbukti dalam pembuatan dua negeri sebagai tempat pembalasan bagi yang berbuat baik dan yang berbuat jahat, yang berbuat hina. Walaupun penyempurnaan balasan itu hanya akan terjadi pada hari pengumpulan kedua di negara yang langit sebagaimana yang difirmankan Allah. Maknanya balasan-balasan ini, pengiraan-pengiraan ini akan dilakukan Allah setelah kita berlaku kiamat kecil atau kiamat besar, dan balasan-balasan yang akan ditentukan ataupun kiraan-kiraan yang paling tepat yang akan dibuat oleh Allah ialah ketika kita dibangunkan, dibangkitkan di mahsyar. Sebab itu kita tidak boleh senang hati kalau duduk di bumi kerana kita masih ada banyak lagi pengadilan-pengadilan yang harus kita hadapi. Mahkamah-mahkamah yang paling banyak kita hadapi. Persoalan-persoalan yang paling banyak untuk kita jawab dengan Allah.
Sama ada kita sudah menjadi hamba Allah, sudah mentaati Allah ataupun belum. Sudah merasa bahawa kiamat itu sangat dekat ataupun sangat sudah bersedia atau tidak untuk menghadapi kiamat itu. Kerana kekuatan kiamat ini adalah untuk menentukan. Kalau kita boleh, kita jumpa kiamat kecil. Semua persoalan itu adalah kiamat kecil. Dan akhirnya kita akan bertemu juga dengan kiamat besar di mana semua ahli kubur akan dibangkitkan. Semua roh akan dibawa balik berjumpa dengan jasadnya. Okey, walaupun tulangnya hanya yang tinggal tulang tongking saja. Tulang yang paling kecil di buntut kita tu atau tulang ekor kita pakai, maka Allah Maha berkuasa mengembalikan roh untuk menjadikan kita bangun dalam keadaan sempurna. Bangun dari kubur kita. Okey, kalau maknanya kita kata dalam kubur ada fitnah, dalam kubur ada dosa pula kita, ada siksaan dan sebagainya. Okey, sebab itu tiga kita kata dapat balasan, dapat kenikmatan dan dapat neraka ataupun dapat hukuman. Okey. Kalau Allah berfirman, okey, dalam surah Al-Imran, Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 185. Okey, tiap-tiap yang berjiwa akan berasa mati, okey. Dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Makanya kita katakan sekali lagi segala kekuatan. Selamat datang Siti Anisah, okey. Abang Syafli, okey. Irma, okey, terima kasih. Maka kekuatan yang nak dibangun, silakan on your video. Ya. Maka kekuatan yang nak dibangun ialah kita harus membangun kekuatan, membangun keyakinan, membangun jiwa supaya kita mampu untuk memahami bahawa setiap jiwa yang hidup, dia pasti akan merasa mati. Okay, sebab itu jangan takut dengan mati, jangan kecuali kita kata takut mati dan beribadah. Kalau takut mati tapi tidak beribadah, tak jadi apa. Sebab itu kata ulama kata ada 3 jenis manusia bila dikaitkan dengan mati. Okey, 3 jenis manusia apa? Rasanya kita dah bincang dah yang 3 tu. Pertama kita kata apa? Orang yang paling tidak memikirkan mati. Kedua, orang yang sangat takut dengan mati. Dan yang ketiga, orang yang bersedia untuk mati. Maka kita nak jadi orang yang macam mana? Okay, kita dah bincang 2 minggu lalu, insyaAllah. Maka kita katakan kekuatan sekali lagi, kalau kita kata kita takut, apa yang kita buat? Kalau kita kata kita risau, apa yang kita buat? Kalau kita kata kita bersedia, apa yang kita buat? Sebab itu sekali lagi kalau kita kata nak jumpa, nak pergi interview je, kita hura-hara apa jadinya. Sangat takut, apalagi itu baru interview di dunia. Baru berjumpa manusia dengan manusia. Okey, tetapi kita terlupa nak bayangkan bagaimana agaknya interview kita dengan Allah yang bermula dari alam kubur, dalam alam barzah, hinggalah kita ke mahsyar nanti. Ini alam-alam yang tidak ramai orang memikirkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Nuliah. Okey. Maka kita nak membawa pemikiran kita, tindakan kita, apa yang kita katakan, kita akhirnya membina apa yang kita katakan nilai diri sebagai hamba Allah. Nilai diri sebagai orang yang percaya ada kiamat. Nilai diri orang yang benar-benar percaya bahawa di bawah kubur nanti kita akan ditanya. Kita akan ditanya. Sebab itu kita kata kita nak membangun, memilih kehidupan ini mengikut makna-makna yang kita bina. Okey, katalah kalau nilai yang baik, nilai-nilai. Bagaimana kita menilai diri kita. Kalau kita kata, kalau markahnya ada 10, kita nak nilai diri kita ini sebagai hamba Allahnya berapa? Kita nak nilai diri kita sebagai ibu dan ayah berapa? Kita nak nilai diri kita sebagai isteri berapa? Kita nak nilai diri kita sebagai pekerja berapa? Ini kita tak pernah buat sebab kita tak pernah menilai diri kita. Oleh itu sekali lagi mari sama-sama kita belajar menilai diri kita. Kalau kita ini bernilai atau tidak pada anak cucu kita. Okey? Sebab itu kita kata kita ini bernilai atau tidak pada mereka bergantung kepada apa makna-makna yang kita berikan. Kehadiran kita maknanya apa? Maknanya baik ke, hebat ke, tak hebat ke? Ataupun tak kisah, ada pun boleh, tak ada pun boleh. Sebab itu 2 benda yang kita nak bina dalam diri kita. Pertama, nilai diri.
harga diri, harga kita, hadri kita berapa, nilai diri kita berapa. Okey, maknanya kita kata kalau lagi rendah, maknanya kita lagi jauh dengan Allah. Bagaimana Allah melihat kita? Okey. Oleh sebab itu kita kata kalau kita sentiasa menilai diri kita, okey, menilai diri, memberi penilaian pada diri kita. Aku ini kalau nilainya bagaimana? Aku ni baik ke tak baik? Jujur ke tak jujur? Sabar ke tak sabar? Penyayang ke tak penyayang? Kita cuba nilai. Berapa banyak sayang kita dengan anak, berapa banyak sayang kita dengan Allah, berapa banyak sayang kita dengan Rasulullah, dan berapa banyak sayang kita dengan kerjaya kita. Rata-rata berapa banyak kita, berapa besar sayang kita dengan akhirat, berapa besar sayang kita dengan dunia. Okey, sebab itu sekali lagi kita tak boleh setiap hari berganti hari kita mempunyai nilai-nilai yang sama. Kata-kata patut semakin tua patutnya makin dekat dengan Allah. Semakin tua nilai kita nilai yang lebih bersih, lebih suci, lebih jujur. Kalau dulu tak jujur, sekarang nak jujur. Kalau dulu tak sabar, sekarang nak sabar. Kalau dulu tak baik, sekarang nak baik. Kalau dulu tak suka tolong orang, sekarang nak tolong orang. Kalau dulu tak kisah nak derma, nak sedekah, sekarang ni kena kisah. Itu yang kita kata kita memberi nilai kepada diri kita. Keluarga kita menilai diri kita macam mana. Kami berjumpa ramai anak-anak yang bermasalah. Keluarga saya tidak menilai saya sebagai penting. Isteri suami saya tidak merasa saya ni penting pada dia. Jadi isteri selalu merasa tidak bernilai pada dirinya. Bila nilai itu rendah, saya ni memang tak guna, saya ni memang buruk, saya ni memang tak pandai, saya ni memang bodoh, saya ni memang malas, saya ni memang, itu nilai diri yang kita beri pada diri kita. Okay, kalau kita bagi nilai kita tu buruk-buruklah. Kerana kita sendiri yang memberikan nilai yang buruk pada diri kita. Kerana apa? Kita tak banyak buat yang baik. Kita banyak buat yang buruk. Yang buruk di mata Allah dan buruk di mata manusia. Okay, ini kekuatan yang kita renung balik. Kita nak jumpa kiamat ni. Kalau kita tidak tahu nilai diri kita tu berapa. 2 ke 3 ke 4 ke 5 ke. Okay. Jadi kita yang tahu, kita yang meletak diri kita. Aku ni bernilai ke tidak pada masyarakat. Masyarakat rasa penting tak pada aku. Agak-agak masyarakat rasa hargai tak. Bukan kita nak cari hargai. Aku mampu tak menyumbang untuk masyarakat. Aku mampu tak menyumbang untuk keluarga. Aku mampu tak menyumbang untuk komuniti. Kerana ini menentukan nilai diri kita. Kalau emas saja beza-beza nilainya. Okay, ada emas besar, ada emas kecil, ada emas murah, ada emas mahal. Okay, jadi maknanya kita tak tahu kadang-kadang kata-kata ada yang kristal yang mahal, ada kristal yang tiruan. Sekejap ya. Ada kristal yang mahal, ada kristal yang tiruan, ada mutiara yang tiruan, ada mutiara yang sebenar. Jadi kita ni kita kata kalau kita menilai diri kita. Sebab itu kekuatan yang nak dia bangun tadi sebab kita akan berjumpa yang namanya balasan. Kita akan berjumpa namanya nikmat. Dan kita akan berjumpa namanya azab. Kita hendak yang mana? Okay, kita tahu bahawa kita akan melalui apa yang kita katakan tadi. Bila kita kata kita ada 3. Pertama balasan, kedua nikmat, ketiga azab. Jadi kalau di dunia kita tanda azab, maka kita kena harus bangun diri kita supaya jauh daripada perbuatan-perbuatan yang menyebabkan kita diazab. Ini kekuatan yang nak diangkat. Okay? Kedua, kita katakan nilai kita ni rendah ke tinggi. Kita sendiri akan tahu orang berasa kita penting ke tidak. Kita merasa diri kita penting tak pada mata Allah. Kita rasa Allah sayang kita ke tidak. Kita kata Allah dengar tak doa kita. Kerana kita tahu kalau orang tak suka kita pun kita tahu. Apa lagi kalau Allah tak suka kita. Okay? Allah tak nak dengar doa kita. Okay? Allah bagi ujian yang sangat banyak. Mudah-mudahan kita berubah jadi orang yang lebih bernilai di mata Allah. Orang yang paling bernilai di mata Allah, yang paling banyak mentaati Allah. Orang yang paling banyak mengikut peraturan-peraturan Allah. Orang yang paling banyak mencari ilmu tentang hubungannya dengan Allah. Ilmu fiqahnya, ilmu tauhidnya, ilmu tasawufnya. Supaya dia dapat merasa bahawa nak jumpa Allah bukan mudah. Nak jumpa Allah bukan free.
Sebab itu kita selalu sebut Alhamdulillah. Tapi kita tak tahu apa yang kita Alhamdulillah kan. Kalau kita kata kita makan, kita pun kata sedawa, Alhamdulillah. Tapi di hati tak ada apa-apa. Dalam tindakan tak ada apa-apa. Sebab itu kita kata bila tanya, apa sebab kamu makan? Sebab lapar lah. Bukan sebab kata nak semoga makanan ini berkah untuk aku jadi kuat dan sihat. Bila aku makan, aku jadi ada tenaga untuk ibadah. Ini contoh makna makan. Bukan bila makna minum apa hilang dahaga. Itu tak jumpa Allah lagi tu. Kalau kita minum, kita kata kita nak bukan sekadar hilang dahaga. Kalau hilang dahaga untuk diri kita saja. Belum lagi terkait dengan Allah. Jadi kalau kita minum, kita kata, Ya Allah, ya Tuhan, syukur, alhamdulillah. Ini air anugerahmu, ini air ciptaanmu. Mudah-mudahan air ini membuat aku jadi sihat. Itu baru kita kata minum tadi tu ada makna. Okey, sama juga kalau kita tolong orang. Kenapa tolong dia? Kesian. Kalau tolong tu kesian tapi Allah tak nampak. Selalu kita tolong orang, mudah-mudahan esok dia tolong kita. Mudah-mudahan esok ada orang lain tolong kita. Kita mengharap pertolongan orang lain. Tapi tidak mengharap pertolongan Allah. Ya Allah, tadikan pertolongan aku pada orang ini sebagai ibadah, Ya Allah. Sebagai amal, Ya Allah. Okey. Maka kekuatan yang nak dibangun ialah bagaimana kita nak memberi erti. Nak memberi nilai kepada ibadah-ibadah kita. Orang yang menilai ibadah atau solat itu sangat penting, maka dia akan mengkaji ilmu-ilmu yang ada kaitan dengan solat. Apa itu bersuci, apa itu taharah, apa itu tamakninah, apa itu uduk yang sempurna, apa itu sujud yang sempurna, apa itu sunat-sunat ba'diyah qabliyah, bagaimana nak dapat khusyuk dalam solat, bagaimana nak merasakan bahawa solat itu aku berjumpa Allah, aku sedang bercakap dengan Allah. Kalau tidak, kita kosong. Sebab itu kita kata, Imam Ghazali kata sangat banyak orang yang beramal tetapi amalnya amal jasad. Bila amal jasad nilainya tak ada. Allah tak nak nilai jasad. Allah nak nilai jasad campur nilai hati. Campur nilai roh. Tak campur nilai rohani. Campur nilai jiwa. Sebab itu kita kata kalau orang itu rajin beribadah tapi hatinya keras, bahasanya kotor, susah nak tolong orang, kedekut, maka ini nilai yang dirinya tidak bernilai di mata Allah. Sebab itu bila Allah sayang, Allah bantu orang tu tambah ilmu agama. Tambah ilmu untuk dekat dengan Allah. Itu tanda Allah sayang kita. Tapi kalau Allah biarkan saja kita tidak menambah ilmu, kita pun tak mencari, maknanya kita tidak menambah nilai pada diri kita. Pada umur 10, macam tu 20, mungkin tu 50, macam tu 60, macam tu. Oh, saya dah macam tu dah. Saya dari dulu dah macam tu. Masya Allah. Bila nak berubah? Saya ni memang laser. Dari dulu pun laser. Semua orang tahu saya laser. Bila nak berubah? Bila nak mengubah nilai diri kita itu supaya nilai diri itu lebih bermakna. Okay? Sebab itu kita nak menilai diri kita di mata Allah. Allah nilai kita 24 jam. Sebab itu Allah kata buat ini dapat pahala ini, buat ini dapat pahala ini. Solat sunat ba'diyah qabliyah aja bukan satu daripada proses untuk menjadikan solat kita itu benar-benar bernilai di mata Allah. Jasa pertolongan yang kita bagi itu bernilai di mata orang yang kita tolong. Pemberian yang kita bagi itu benar-benar pemberian yang diharapkan oleh orang yang ditolong. Okey, ini kekuatan-kekuatan kita untuk menghadapi dua-dua kembali tadi. Satu, kita kata kita dibangkit, kita kiamat kita bila roh keluar dari jasad. Kedua, apabila kita roh masuk balik ke dalam jasad untuk dibangunkan semula untuk sampai ke mahsyar. Maka sekali lagi mari kita angkat balik kekuatan antara nilai dan makna. Kita nak melatih diri sebab kita nak jumpa Allah ni. Setiap yang hidup pasti mati. Dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Maka kita mati, pahalanya tak tahu lagi. Kalau banyak pahalanya, insya-Allah di alam barzah saja sudah sangat bahagia.
Okey, tapi kalau tak banyak ibadahnya, tak banyak amal baiknya, tak banyak kebaikan-kebaikan yang dilakukan kerana Allah tadi, maka dah ada dari dalam alam barzah lagi sudah dapat namanya siksa. Jadi kita nak jadikan bahawa setiap masa yang kita ada itu masa yang bermakna. Apa maksud tadi kita kata ada nilai, yang kedua ada makna. Ni bagi contoh kalau kita kata seorang pencuci tandas. Okey. Kalau dia tahu makna pekerjaan dia itu, pasti dia akan berusaha bersungguh-sungguh. Dia tak akan cicai bancai, dia tidak akan cuai-cuai bekerja. Okey. Maknanya kita katakan kalau seorang pencuci tandas tahu makna apa yang dia buat. Kalau kita dapat bangun jiwanya, kamu dapat pahala paling banyak. Kerana pahala setiap orang yang gunakan tandas ini akan bagi pahala kat kamu. Okay? Oleh itu baikilah betul-betul lah cuci tandasnya kerana Allah akan bagi pahala kepada kamu, kepada setiap orang yang pakai tandas. Itu makna memberi makna pada pekerjaan. Okey, sama juga bela mak, bela adik, buat kerja rumah dan sebagainya. Sebab kita kata berbaktilah pada orang tua sebelum kamu berbakti dengan orang lain. Kalau kita sibuk berbakti dengan orang lain tapi tidak berbakti dengan ibu dan ayah, maka bakti kita itu sakit. Kerana orang pertama yang harus kamu sanjung, yang kamu jadikan raja dan jadikan pemasyuri ialah ibu dan ayah. Kalau kita sibuk menatang orang-orang lain selain daripada ibu dan ayah, dan ibu dan ayah kita tercuai dan tertinggal, ini menunjukkan kita tidak tahu nilai dan juga makna kepada pekerjaan kita. Ada orang buat kerja nak bangga-bangga, ada orang nak kerja nak dapat pujian, ada orang kerja nak dapat gaji, ada orang kerja kerana tak ada kerja lain nak buat, ada orang kerja kerana dia terpaksa kerja. Ada orang kerja tapi sangat sedikit yang bekerja kerana Allah, merasa dilihat Allah, bekerja bersama Allah dan akhirnya memulangkan hasil kerjanya kepada Allah. Kalau bekerja tidak kerana Allah, tidak merasa dilihat Allah, maka maknanya kerja itu tidak ada makna pada dia. Sebab itu kita kata kerja duduk rumah susah. Sebab kita tidak memberi makna kepada ibadah duduk rumah tu. Okay? Memberi makna, katalah kita kata kita jaga anak. Ya Allah, ya Tuhan, kau jadikan anak aku ni anak soleh, ya Allah. Aku sendiri jadikan tangan aku ni berkah, ya Allah. Nak bangunkan anak, nak suap anak, nak masak dan sebagainya. Maka jika itu yang menjadi dasar kita bekerja, bermakna kita memberi makna kepada kerja-kerja kita. Orang puji, orang tak puji, orang sedar, orang tak sedar, tak perlu. Okay, kita masak sedap sikit, suami puji. Oh, kembang. Hari esok dah tak puji pula, dah sakit pula. Jangan. Ya Allah, itu aku masak kerana Allah. Aku masak bukan kerana suami, kerana anak-anak. Aku masak. Okay, Syarating Maryam Matno. Oh, panjang tu. Okay. Maka kekuatan yang nak bangun, ramai kita tidak memberi makna kepada apa yang kita buat. Akhirnya kita jumpa namanya penat, kita jumpa namanya bosan, kita jumpa namanya jemu. Kerana kita tak tahu makna tu. Sebab itu solat, beramai orang tak paksa solat dulu. Mesti solat, ya Allah. Mesti solat. Kita rasa solat tu macam berat sangat. Kerana kita tak beri makna pada solat itu. Solat itu kita bercakap dengan Allah. Solat itu kita mengadu dengan Allah. Solat itu kita nak tunjukkan kita akur dengan perintah Allah. Kita merasa kita sedang dilihat Allah. Maknanya kita sedang melakukan ketaatan untuk mendapat balasan baik dari Allah. Kalau itu yang jadi makna kepada semua ibadah kita, maka kita tak jumpa namanya penat. Kita tak jumpa namanya letih. Kita tak jumpa namanya jemu. Kita tak jumpa namanya bosan. Oleh sebab itu sekali lagi, okey, terima kasih Nurmala. Maka kerana turut serta, maka kekuatan yang kita nak angkat sekali lagi ialah bagaimana kita letakkan nilai diri kita di mata Allah. Kalau kita banyak mentaati Allah, makna nilai diri kita banyak besar di mata Allah. Kalau kita banyak melawan Allah, bermakna nilai kita kecil di mata Allah. Sebab itu kata Allah, awak warak, awak alim, awak begitu, awak begini. Kita selalu menghina diri kita. Kita tengok orang hebat tapi kita tak rasa kita nak jadi hebat. Hebat untuk manusia tak ada badahnya. Hebat untuk Allah.
Sebab itu kalau kita pekerja-pekerja cemerlang tapi tak jumpa Allah, cemerlangnya kosong. Kalau kita memilih pegawai-pegawai kita untuk menjadi pekerja-pekerja cemerlang tapi kita tidak menilai dari segi hubungannya dengan Tuhan, maka kita merupakan memilih kerja-kerja pekerja-pekerja yang sesat barat di mata Allah. Di mata semua manusia dia cemerlang. Tapi di mata Allah dia kosong. Ibadah yang kita buat tanpa mentaati Allah, tanpa menghormati Allah, tanpa memahami hubungan dengan Allah, ibadahnya tertolak. Maka kita dapat gaji, dapat senang, dapat kereta, dapat rumah, tapi di mata Allah kita sangat hina. Kita kecil, kita tak ada apa-apanya. Maka sekali lagi, mari kita bangun balik. Apakah nilai yang ada pada diri kita? Kalau kita dinilai manusia baik, maka adakah juga kita baik dinilai oleh manusia? Adakah kita baik dinilai oleh Allah? Kalau kita buat baik dengan manusia, adakah kita juga buat baik dengan Allah? Okey, maka kekuatan-kekuatan ini yang kadang-kadang tertanggal dari kita. Sebab itu kita kata ramai yang takut mati. Apa alasan? Sebab tak cukup ibadah. Tapi tak ada pun melintang pukang nak tambah ibadah. Tak ada pun mati-matian nak baca Quran. Tak ada pun mati-matian nak tolong orang. Tak ada pun mati-matian nak derma, nak sedekah. Maknanya takut mati itu tak ada makna pada dia. Dan nilai diri dia kepada dirinya sendiri dari mata Allah dan dari kacamata manusia. Kadang-kadang kita cari nilai di kacamata manusia. Tapi kita tidak mencari nilai, meletak nilai kita dengan Allah. Allah tengok aku ni macam mana? Pergi Mekah, pergi umrah, pergi Madinah, lentang pukang. Tapi tak rasa bahawa nilai diri aku di mata Allah ni macam mana. Akhirnya susah buat baik, susah nak tolong orang, sombong, riak, ujub, sum'ah. Jadi banyak benda-benda buruk. Kenapa? Kerana kita tidak pernah memikirkan siapa aku di mata Allah. Kita nak buat baik, nak buat sungguh-sungguh, nak rajin, nak gitu supaya kita cantik nilai yang di mata Allah. Oh, dia ni cemerlang, dia ni rajin, dia ni berwibawa, dia ni boleh naik pangkat, dia ni begitu dan begini. Okey, kita pun sangat mati menjaga nilai-nilai prestasi yang akan dimasukkan ke dalam apa benda tu. Dah lama dah tak bekerja. Okey. Nak memenuhi tujuan-tujuan untuk naik menentukan nilai diri kita tu besar. Tiap tahun isi borang. Apa kena nama itu. Okey, kekuatan-kekuatan ini yang kita kata kita mati-matian mencari balik apa kita buat. Adakah yang semua kita buat dalam pekerjaan kita sehari-hari itu kita buat kerana Allah atau kerana kita terpaksa? Ataupun kita merasa itu adalah rutin? Ataupun kita merasa maka kekuatan yang kita nak bangun ialah bahawa kita merasa bahawa KPI kita tu yang lebih penting daripada KPI kita. Terima kasih banyak Malam. Maknanya ya ni, okey. Maknanya kita katakan prestasi KPI kita di mata majikan itu jauh lebih besar daripada KPI kita di mata Allah. Maka sekali lagi hari ini kalau kita bercakap tentang kiamat, sebelum kiamat itu berlaku pada kita, maka sekali lagi kita bangun balik keyakinan, kita bangun balik kekuatan, tambah balik ilmu bahawa apakah nilai aku di mata anak. Apakah nilai aku di mata mak mentua? Apakah nilai aku pada suami? Apakah nilai aku pada Allah? Apakah nilai aku pada masyarakat? Kalau kita tak pernah pun masuk terlibat dalam aktiviti masyarakat, kita sakit. Okay, satu kes ada seorang hamba Allah yang sedang sakit. Sedih anak-anak. Tak ada siapa datang tengok. Tak ada yang melawat. Okay. Jadi tanya balik, siapa aku di mata Allah? Cemerlanglah 10 kali. Naik pangkat 3-4 kali. Bertambah gajilah banyak kali pun. Selagi dia tidak dekat dengan Allah, semua itu adalah semata-mata untuk dunia. Maka sebab itu kita kata, jangan kita rasa kita sangat bermakna. Kalau kita tidak memberi apa-apa, bermakna ini kita akan buat dulu. Oh, ini sahabat saya yang paling bermakna dalam hidup saya. Apa sebab kita kata sahabat yang paling bermakna? Kerana dia merupakan orang yang paling banyak membantu saya, menyumbang, menasihat saya, meneman saya dan sebagainya. Artinya mesti ada kebaikan-kebahagiaan yang sudah kita lakukan.
baru maknanya itu berfaedah. Dan kita tidak mengharapkan balasan dari orang yang kita bagi buat baik itu. Kita mengharapkannya pada Allah. Kita tidak, kalau kita jadi isteri yang baik, okay, kita tidak suami puas hati saya buat kerana suami. Maka itu sekali lagi bangun kekuatan bahawa kita merupakan hamba Allah yang akan dijemput. Dia akan bertemu dengan kiamat secara peribadi dan kiamat kecil, dan kita harus bersedia untuk menemui kiamat itu kerana setiap yang hidup pasti merasai mati. Maka sekali lagi mari kita sama-sama menyedarkan diri kita, bagi sama-sama menyemak diri kita supaya kita benar-benar merasa bahawa kekuatan apapun yang kita ada tidak ada maknanya kalau kita belum ada kekuatan-kekuatan untuk dekat dengan Allah, merasa kita akan berangkat jumpa Allah dan akhirnya akan diberi balasan, diberi kebaikan ataupun diberikan balasan-balasan yang sepatutnya. Kita mengharapkan kita kata kita ada balasan, kita ada kenikmatan dan kita ada azab. Mudah-mudahan hidup kita terus menempah apa kita kata makna-makna yang paling baik di mata Allah dan menjadi orang paling bernilai di mata masyarakat, dan juga dia bernilai di mata Allah, bernilai di mata Rasulullah, dan akhirnya kita mampu untuk disebut sebagai manusia yang sudah memberi kebaikan. Sebab itu kita kata orangnya sudah meninggal tapi wanginya masih tinggal. Wanginya bertahun-tahun tinggalnya kerana jasa yang dibuat. Ini kita kata manusia yang paling bermakna dalam hidup. Jadi sekali lagi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas yang tak kena di mata dan di hati. Sekali lagi kami doakan semoga semua ahli keluarga Sembang Petang benar-benar menyedari dan benar-benar merasa takut mati, bukan kerana takut-takut di mulut, tetapi juga takut kerana itu bila dia takut, dia berusaha dan dia bertindak, dia berubah dan akhirnya dia bersedia untuk mati, insya-Allah. Jadi sekali lagi mengucapkan terima kasih atas kebersamaan. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah untuk menambah ilmu. Mudah-mudahan ilmu yang berhubung dengan Allah akan menjadikan kita paling dekat dengan Allah, paling takut dengan Allah dan paling berhati-hati dalam menjalani kehidupan yang Allah sediakan ini. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin.